Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail di acara pelancaran Xiaomi di Mobile World Congress Barcelona. Dan hari ini kita ada beberapa produk utama, antaranya ialah Xiaomi Mi Mix 3 5G, kita ada Mi 9, kita ada Xiaomi LED Smart Bulb dan juga kita ada Philips Wi-Fi Bulb. Jadi apa yang menarik untuk pelancaran Xiaomi hari ini ialah Xiaomi Mi Mix 3 5G yang mana menawarkan chip Snapdragon 855 di dalam dan juga membawakan model Snapdragon X50 yang membolehkan ia menjana kupaian 5G dalam Xiaomi Mi Mix 3 ini. Dan apa yang menarik sekali ialah Xiaomi Mi Mix 3 telah membawakan kapasiti bateri yang telah dipertingkatkan, iaitu daripada kapasiti 3200mAh kepada 3800mAh, yang mana membolehkan peranti ini memberi screen on time yang lebih lama berbanding Xiaomi Mi Mix 3 versi biasa. Seperti Xiaomi Mi Mix 3, Xiaomi Mi Mix 3 5G juga membawakan spesifikasi yang hampir serupa seperti kupaian screen 6.39 inci Super AMOLED, membawakan kamera utama 12MP dan 12MP dan juga membawakan kupaian dual kamera hadapan pada 24MP bersama 2MP. Untuk harganya, Xiaomi telah memperlihatkan harganya telah dijual pada harga sekitar €599, yang mana boleh dikatakan sekitar RM2,600 di Malaysia. Untuk Xiaomi Mi 9 pula, Xiaomi telah mengetengahkan tiga perkara yang telah dinaik taraf, iaitu antaranya ialah dari segi kamera, dari segi kupaian pinggan basah jari dan juga membawakan penyiasan tanpa wayar berasaskan 20W, yang mana antara terpantas pada setakat ini. Untuk Xiaomi Mi 9 pula, ia membawakan skrin sebesar 6.39 inci Super AMOLED, membawakan kupaian kamera 48MP, 16MP untuk ultra wide dan juga kupaian 12MP untuk sokongan telefoto. Untuk kapasiti baterinya, ia membawakan kapasiti bateri 3400mAh dan dijual pada harga bermula €449. Dan Xiaomi juga melancarkan Xiaomi Mi LED Bulb yang merupakan LED pintar yang membolehkan anda mengawal LED ini menggunakan aplikasi Mi Home App. Dan apa yang menarik sekali mengenai Xiaomi Smart LED Bulb ini, ia membolehkan anda mengubah sebanyak 16 juta warna dan juga mampu memberikan jangka hayat sekitar 11 tahun lamanya. Jadi untuk pasaran Eropah, Xiaomi telah menjual LED Smart Bulb ini pada harga €19.9, dan Xiaomi juga telah melancarkan satu lagi produk iaitu Wi-Fi Bulb yang telah diperkenalkan daripada Philips, yang mana dijual pada harga €9.9 sahaja. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk sekitar pelancaran Xiaomi di acara Mobile World Congress di Barcelona. Sehingga kita berjumpa lagi untuk video seterusnya.